Blow up. Ini merupakan genre komedi seram dan ia menimbulkan kejutan demi kejutan. Jadi kalau anda yang berada di rumah, yang di ada keluarga atau dengan rakan-rakan, korang tak tahu nak tengok movie apa, this is the movie I recommend to you because it is not only funny, it is scary. Selain daripada itu, ada banyak star dalam movie ni. Kita ada Awi, kita ada Man Khalid, kita ada Johan. Dan banyak lagi pelakon-pelakon yang bukan sahaja berbakat tetapi lawak juga. Saya percaya saya bukan seorang saja yang pecah perut bila teringat satu scene. Mesti ada orang, mesti anda semua mesti ada scene yang korang akan pecah perut. Mesti ada. Okey, kepada siapa yang belum tengok lagi, korang ingin experience salah satu movie karya Mama Khalid, this is the movie for you. Terima kasih banyak-banyak.